إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أيها القوم المسلمين yang kami hormati dan Allah rahmati sekalian, takut olehmu akan Allah Subhanahu wa taala dengan mengerjakan segala suruhannya dan tinggal segala larangannya. Mudah-mudahan kamu diberkati di dalam hidup di dunia dan juga dibahagi pahala di dalam dunia dan juga dibahagi syurga pada hari kemudian nanti selepas daripada kamu mati, insyaAllah. Jadi alhamdulillah Tuhan masih tangguh lagi umur kepada kita, dapat kita hidup sehingga sampai bulan Zulhijjah. Jadi banyakkanlah kita ni syukur kepada Allah Subhanahu wa taala kerana ada mereka yang telah bersama dengan kita sebelum daripada ni. Mereka dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala pergi dulu daripada kita. Fa minhum man qada nahbah wa minhum man yantazir. Setengah daripada kita tu, setengah daripada saudara kita ataupun keluarga kita ataupun kaum kerabat kita, teman raman kita yang bersama dengan kita, mereka telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Wa minhum man yantazir, dan setengah daripada mereka lagi ialah sentiasa nanti tunggu-tunggu untuk nak berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka dengan peluang yang Tuhan beri kepada kita ni, maka kita carilah jalan nak buat balahana untuk nak pergi dengan hal keadaan selamat. Jadi kita ni mengikut marahil atau maupun kita kena lalu beberapa marhalah. Sebelum daripada ni kita telah pun lalu daripada marhalah perut ibu kita. Jadi kita duduk di dalam perut ibu kita tu jarak masanya 7-8 bulan. Sebelum daripada tu Tuhan kata alam yakun nutfatan mimman yumna. Jadi tidakkah kamu ni dijadi daripada air mani yang macam tu bib daripada orang lelaki. Alam yakun nutfatan mimman yumna summa kana alaqatan fa khalaqa fa sawwa fa ja'ala minhu zawjayni dzakara wal unsa. Jadi duduk di dalam perut mula bercampurnya air mani ayah kita dengan ibu kita tu duduk di dalam perut 40 bermulanya 40 hari hipung air mani. Inna ahadakum yujma'u khalquhu fi batni ummihi 40 yawman. 40 hari hipungnya air mani, 40 hari pula jadi pula stokor, 40 hari pula jadinya stokor darah, 40 hari pula jadinya stokor daging. Faqasawna al-izama lahma. Selepas daripada tu Tuhan bubuh tulang masuk di dalam daging yang stokor tu. 120 hari lalu tu Tuhan suruh malaikat ni siuk roh masuk. Jadi selepas daripada tu kita duduk di dalam perut tu, maka kita akan berpindah pula. Jadi kita ni merupakan orang perjalanan ni. Kum fid dunya ka annaka ghariban aw abirun sabin. Jadi olehmu mengata perkataan Sayyidina Umar, jadi olehmu di dunia ka annaka ghoribun, supo dengan orang gharib, orang pelik ataupun pedagang, orang jale au abiru sabil ataupun orang musafir. Jadi kita hari ini masih duduk di dalam musafir. Jadi selepas daripada tu wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum. Tuhan mengeluarkan kita apabila siapa umur dah 8 bulan, 9 bulan, 10 bulan, ada keluar tubik dari hak ada 6 bulan pun ada, maka keluar tubik daripada perut ibu kita, keluar tubik di dunia. Jadi Tuhan lah yang mengeluarkan kita tubik daripada perut ibu kita. Ada orang yang
tidak dapat nak hidup di dalam dunia, ada ada yang mati di dalam perut, dan ada mereka yang tubik sehari dua hari lepas tu mati. Jadi kita ni boleh duduk panjang. Jadi kita kena faham kata di dunia ni, jadi kita duduk lan induk sekerat tengah jalan. Jadi kita duduk di dalam dunia, maka kita kena tahu kata tujuan kita mari di dunia ni wakpo. Tuhan hata kita mari dunia ni wakpo, dan Tuhan wi masa kepada kita tu itu untuk kita nak guna balas mana. Jadi mizaniah ataupun ngopraman yang Tuhan wi kepada seseorang tu terhenti di atas seseorang itulah guna kena ataupun tidak kena. Jadi supaya orang dok kamnot kareng 300 kok, kalau kita gi dok cari hok 20 kok, berarti kita tu kurang tidak. Kita nak guna masa yang Tuhan wi kepada kita ni wi biar penuh ataupun sempurna molek. Jadi kita duduk di dunia juga tidak lama. Jadi dunia ni merupakan tempat, katanya Imam Ghazali, ad-dunya mazra'atul akhirah. Dunia ni merupakan tempat cocok tanam untuk hari akhirat. Jadi kita tak sedar harap atau kadang-kadang kita buat benda di atas dunia ni nak makan dunia lalu. Tu bukan. Karena kita buat akhirat ni, buat di atas dunia, kita nak buah ya selepas daripada kita mati. Tapi kadang-kadang boleh nampak di atas dunia, maka alhamdulillah. Tuhan wi nampak tengok di atas dunia lagi, maka alhamdulillah. Tapi kita kena harap kata benda hak kita dok buat ni kita akan tengok pada hari akhirat nanti ataupun selepas daripada kita mati. Jadi dunia merupakan benda permainan. Ya'lamu annamal hayatad dunya la'ibun wa lahwun wa zinatun wa tafakurun bainakum wa takasurun fil amwali wal amsal kamasali ghaisin. Tuhan kata kamasali ghaisin a'jabal kufara nabata. Jadi Tuhan buat ibarat supaya dengan orang nane tengok auje turun, kamasali ghaisin a'jabal kufar. Al kufar situ ialah orang nane, bukan orang kafir. Jadi orang nane ni dia duduk di dalam kebun, tengok kebun dia hijau, tengok wah kayu yang banyak, tengok wah dia, tengok wah dokong apa, dia rasa gembira. Tapi dia kena ingat satu hari kata pang kayu hijau yang dia duduk milik itu, satu hari dia akan jadi hutama, dia akan jadi kuning dan akan jadi kecut dan akan mampu. Ha, begitu juga hidup kita malah tu. Hidup duduk rasa tersedak, dah sehat mulai duduk. Kadang-kadang kita tengok orang itu sehat habis cakap sehat, dia mati perak. Jadi ayat termasa itu telah pun ditetap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Hidup di dalam dunia ini telah pun ditetap oleh Allah. Jadi Tuhan telah tetap, telah tulis dah rezeki kita banyak mana kita nak guna, dan umur kita banyak mana kita terbaik ataupun jahat, itu merupakan benda yang telah ditetap oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi dunia ini lah merupakan tempat wak persiapan untuk nak menentukan kata orang itu jaya ataupun tidak jaya. Jadi ia tak usah dah harap dah selepas daripada ia tu pejam mata kata ia nak jaya kalau ia tak buat di atas dunia. Jadi kita dah ayat dah dunia ni merupakan tempat buat persiapan untuk nak pergi kepada hari akhirat. Faman kana yarju liqa'a rabbih faly'amal amalan solihah. Pia yang nak jumpa dengan Tuhan, pia yang nak masuk syurga, maka hendaklah ia tu buat amalan yang soleh. Jadi tidak mencukupi seseorang itu beriman kepada Tuhan tetapi tidak beramal dengan amalan yang soleh. Wal baqiyatus solihat, amalan yang kita dok buat kita akan tengok benda tu telah pun dicatat, telah pun ditulis oleh malaikat, dan kita akan tengok satu hari selepas daripada kita mati. Jadi apabila hidup panjang dah dunia tu, kadang-kadang orang tu umur 80 mati ataupun 70 mati, Nabi kata a'maru ummati ma baina sittin ila sab'in wa aqalluhum man yajuzu zalik. Jadi umur umatku di antara 90 dengan sampai 70, dan sikit sangatlah orang nak lepas daripada 70. Ada juga tetapi sikit bilangan sangat. Jadi kita kena rasalah hak bagi orang 40 tahun kita kira kata tak lama dah aku ni, kalau tu have 90 20 tahun lagi kita nak kira juga. Kira al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut. Orang yang cidik ni Nabi tahu Nabi kata mandana nafsahu, sentiasa menghapiri diri, dak kira, dak bicik kira, bukan kata dak kira dunia saja untuk nak makan hari, untuk nak kaya, untuk nak lebih daripada orang, kena kira juga. Selepas daripada kita hidup dunia ni kita kena kira, kerana kita tu akan mati. Allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Jadi Tuhan jadi mati, jadi hidup dan jadi mati
untuk nak menentukan pia yang boleh masuk syurga dan pia yang boleh masuk neraka. Jadi syurga tu kalau kita nak kira dengan amalan yang kita buat, maka tidak nak sama dengan amalan yang kita buat. Karena amalan kita buat, kita peramal diri kita sendiri pun tak boleh nak beli syurga tu. Kalau kita nak tukar dengan telinga pun tak ada amalan yang kita buat. Maka Tuhan wi dengan sebab rahmat Allah Subhanahu wa taala, tapi Tuhan nak wi rahmat pun dengan melalui amalan juga. Jazaa'an bima kanu ya'malun. Kalau kita tu tak ada beramal langsung, maka tak boleh jadi juga walaupun masuk syurga bukan dengan amalan kita. Jadi kita kena ingat kata satu hari kita akan pergi jumpa Allah Subhanahu wa taala. Kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap orang yang berlafaz ataupun benda yang lain selain daripada manusia dan jin ni, ia akan kecapi dengan mati. Maka apabila ia akan kecapi dengan mati, akan dijumpa Allah Subhanahu Wa Taala, maka segialah, maka baiklah bagi ia tu buat persiapan selepas daripada ni. Jadi selepas daripada kita hidup dunia, kita akan pergi kepada alam pula alam barzah ataupun dipanggilkan alam kubur. Ini merupakan rihlah, merupakan perjalanan kandang tang hok kita. Selepas daripada ni kita akan pergi kepada kubur. Summa amatahu fa akbarah, tu kata. Kemudian apabila mati fa akbarah, maka dikubumikan. Kita akan dikamu ataupun ditaruh di dalam kubur. Maka di dalam kubur itulah merupakan titik mula-mula yang untuk kita ni tahu kata kita tu hok kita dok buat tu sungguh ke tak sungguh. Jadi kita boleh tengok lalu dah. Kubur tu raudhatun min riyadil jannah, merupakan raudhah, merupakan tempat ataupun lubang daripada lubang syurga ataupun hufratun min hufurin nar, lubang satu lubang daripada lubang neraka. Jadi kita akan kekal di dalam kubur selama mana belum berlakunya kiamat. Kita akan terima balasan di dalam kubur berpanjang sehingga sampainya kiamat tu. Hata sum wa nufikha fi suri fa sa'iqa man fis samawati wal ardh summa nufikha fihi ukhra fa idza hum qiyamun yanzurun. Kemudian Tuhan akan bakit kita Tuhan akan kajaradil muntashir, Tuhan akan bakit orang yang duduk di dalam kubur tu gi kepada hari kiamat. Wa nasukul mujrimina ila jahannam wirdatu wa yauma nahsyurul muttaqina ila ar-rahmani wafda wa nasukul mujrimina ila jahannam wirda. Jadi Tuhan akan hamak ataupun halau manusia pergi kepada satu tempat yang namanya padang mahsyar. Fa izahum bisahirah, kita semua ni akan berjumpa kali lagi di padang mahsyar. Jadi di padang mahsyar itulah perjalanan kita agak yang jauh. Ta'rujul malaikatu waruh fi yaumin mikana miqdaruhu 50,000 sanah. Jadi ada orang mari duk tanya Nabi, kata kita kena duduk di padang mahsyar ni lama mana? Khamsina alfasanah. Maka Nabi jawab dengan ayat Quran di dalam surah Al-Ma'arij, khamsina alfasanah, 50,000 tahun. Jadi kita nak duduk situ 50,000 tahun. Bagi mereka yang amalan kebaikan tak ada tu, kena duduk tunggu situ, tunggu sampai 50,000 tahun. Pas duduk bukan duduk senang, bukan duduk pak terduh, duduk susah situ. Jadi masing-masing minta syafaat. Minta syafaat kepada Nabi, Nabi ada minta, Nabi tu, Nabi ni, tak ada siapa boleh syafaat. Syafaat supaya nak pergi cepat sikit kerana tak agak nak tunggu dah. Lama duk tunggu di padang mahsyar. Jadi bagi orang yang amalan yang banyak ni, Nabi kata sekadar tu mayat satu waktu tu duk sutar. Hak tu yang kita harap dan hak tu yang kita duk harap kata kita ni merupakan satu orang yang boleh dihisapkan dengan cepat. Dan selepas daripada tu kita akan lalunya titik sirat dan kita akan berjumpa dengan beberapa benda lagi. Dan selepas daripada tu juga kita akan bolehlah mengecapkan apa yang dijanji oleh Allah Subhanahu Wa Taala, sama ada syurga ataupun neraka. Itu merupakan perjalanan yang kita jalan. Masalah ni kita masih di dalam perjalanan dan kita masih buat persiapan. Jadi setengah daripada persiapan munasabah yang kita duduk di dalam bulan Zulhijjah ni, yang kita dah tahu dah kata kelebih 10 Zulhijjah wal fajri walayalin ash, Tuhan mari duk supah dengan 10 hari awal daripada bulan Zulhijjah, itu merupakan masa yang lebih lah, yang bagi mereka yang buat amalan pada hari itu tidak ada amalan yang boleh sama daripada amalan 10 Zulhijjah
กอลูวะลัลจิฮาดซอฮาบะอะตะวะลาวะลัลจิฮาดฟิซาบิลิลลาห์นบีอะตะวะลัลจิฮาดอิลลารอจุลุนคอรอญะยุคอติรุบินัฟซิฮิวะมาลิฮิฟะลัมยัรญะมิชัยมะลาอิกะซอเกยังคลูวาตุบิDaripada umoh ya gijihad fi sabilillah bersama dengan harta benda ya dan bersama dengan tubuh badai ya dia gi dan ia mati tidak wak klik gapo itu nak sama tak leh dengan amalan yang 10 hari Zulhijjah. Jadi amalan gapo tek yang perlu kita buat di dalam 10 hari Zulhijjah ni ma min ayamin jadi wal mengikut hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam alaika bikasrati sujud alaika bikasrati sujud lillah fa innaka la tasjud lillah sajatan illa rafa'aka ilaih biha darajah wa huta'anka biha khati'ah. Jadi banyakkanlah kita ni sujud kepada Allah Subhanahu wa taala melalui maya tahajud ataupun maya sunat-sunat yang lain, kerana tidak sujud seseorang itu kepada Tuhan melainkan Tuhan angkat ia tu satu darajah. Tuhan angkat darajah sama ada darajah peringkat ia di dunia ataupun pada hari akhirat nanti, dan juga Tuhan akan angkat peringkat ia pada hari akhirat nanti. Dan juga dua hari lagi lebih kurang ni kita akan jumpa dengan satu hari ialah hari Arafah. Itu merupakan hari yang lebih ataupun puasa pada hari Arafah merupakan puasa yang lebih selepas daripada puasa bulan Ramadan. Jadi nak cari puasa tak ada yang lebih daripada bulan ataupun hari Arafah. Nabi kata ahtasibu 'alallahi an yukaffira sanah allati qablahu wasanah allati ba'dah. Jadi aku harap kata Tuhan tu ampun bagi mereka yang puasa hari Arafah tu ialah setahun lepas dan setahun akan datang. Jadi kita harap kepada fuad kita ni semua ni boleh tunai dan boleh puasa hari Arafah, kerana Nabi sentiasa ambil berat berkenaan dengan hari Arafah. Man jaa'a bil hasanati falahu asyru amsalha wa man jaa'a bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuzlamun. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wa dzikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu إنه هو السميع العليم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء والأموات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. Maka alhamdulillah kita akan menyambut raya Aidul Adha al-Mubarak ataupun hari raya haji ataupun raya kurban, dan tidak ada amalan yang lebih baik daripada amalan gurbe pada hari raya gurbe, seperti mana Siti Aisyah kata ma'amil ibnu adam yawman amalan ahabbu ila Allah azza wajalla min ihraqi damin wa innahu la ya'ti yawmal qiyamah bi quruniha wa azlafiha wa ash'ariha wa inna ad-dama la yaqa'u min Allah azza wajalla bi makan qabla an yaqa'a 'alal aw fatibu biha nafsan. Rawahu Tirmizi wa Ibn Majah wal Hakim. Maksudnya tidak ada amalan yang dilakukan oleh manusia pada hari kubur lebih disukai oleh Allah dengan dari mengalirkan darah ataupun gerbe lemu ataupun kambing ataupun benda yang lain. Jadi ini merupakan amalan yang dikasihi oleh Allah, merupakan sunnah Nabi Yuna Ibrahim alaihi salam dan diikuti oleh Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka tidak patutlah bagi orang yang ada kebolehan ataupun ada duit ini tidak gerbe. Kita kena ada gerbe juga satu kali. Bagi kita ni ada duit, Nabi kata man wajada sa'ah falam yudahi fala yaqrabanna musalla. Jadi siapa yang ada kebolehan, ada duit boleh gerbe tapi dia tak gerbe juga, maka dia tak sahapi di hapilah musalla saya. Dan juga amalan di antara amalan-amalan yang lain yang kita patut buat di dalam ataupun beramal di dalam hari raya. Jadi kita hubungkanlah silaturahim. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Nabi kata tidak akan masuk syurga bagi mereka yang putus rahim. Jadi allazi orang yang Tuhan marah ni
وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللَّهُ بِهِ أَنْ يُصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ mereka yang sentiasa gerak ataupun gerak hubungnya di antara saudara sama Islam. Jadi kita tak se bagi mereka yang duk balah dengan orang tak leh kita balah dengan orang lebih daripada la yahilu tidak halal bagi seseorang itu ayah jura akhahul muslim salah satu ayam lebih daripada 3 hari tak leh. Kita kena hubung silaturahim dan kita kena sentiasa wi kemaafan kepada manusia. Wal afina anin nas wa anta'fu aqrabu lit taqwa tu kata wilah kemaafan kepada manusia itu merupakan benda yang lebih dekat dengan takwa. Jadi kalau kita duk taruh hasad taruh dalam hati, kita nak masuk syurga tak leh kalau kita duk hasad dengki kepada orang dan duk taruh marah kepada orang. Jadi wa naza'na ma fi qulubihim min ghillin tajri min tahtiha al-anhar. Tu kata aku akan cabut tubik daripada ahli syurga tu. Di dalam hati mereka ada gilin, ada duk rasa jadi seteru, duk rasa denai kepada orang, kita kena cabut benda tu dengan selepas daripada raya ni kita tidak ada seteru bagi kita dan kita tidak ada perbalahan dengan sesiapa dan banyakkanlah solawat atas Nabi. Man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi asyara salawat wa huttat anhu asyara khati'at wa rufi'at lahu asyara darajat. Dia yang selawat atas Nabi maratan wahidah satu kali Tuhan akan selawat atas dia 10 kali dan akan gugur 10 kesalahan dan Tuhan akan wi kepada dia tu angkat pekak dia 10 darajat kepada mereka yang sentiasa selawat kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhallazina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma ufir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa qadiyal hajat. Allahumma ansur ikhwanana al musliminan mustad'afina fi kulli makan. Allahumma la tada' lana zamban illa ghafartah wa la hamman illa farajtah wa la daynan illa qadaytah ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة إلا قضيتها ويسرتها يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام وآخر دعواهم أن الحمد لله رب العالمين. أقيموا الصلاة.